Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah. Ini dapat dilihat kerana generasi hari ini masih gagal menguasai bahasa kebangsaan. Kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah, tetapi sayangnya dia tinggal nama sajalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke teman-teman ya, ternyata permasalahan bahasa Melayu di Malaysia sampai sekarang pun masih terus berlanjut. Bahkan ada video terbaru, ada teguran dari Raja Malaysia terkait dengan permasalahan bahasa Melayu yang belum bisa menjadi alat persatuan di Malaysia, alat persatuan antar kaum di Malaysia. Hal ini jelas berbeda dengan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia sudah mampu menjadi bahasa persatuan, bisa menyatukan keanekaragaman yang ada di Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Langsung aja sebelum nanti kita bisa berkomentar bareng-bareng, kita lihat dulu. Perjuangan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi negara Malaysia ternyata tidak seperti yang digembar-gemborkan oleh Profesor Malaysia yang konservatif. Bahasa Melayu telah mendunia. Akan tetapi pada kenyataannya, bahasa Melayu hingga sekarang belum menjadi pemersatu antar kaum di Malaysia. Hal ini terbukti, sejak 60 tahun Malaysia merdeka, persoalan persatuan antar kaum dalam suatu negara masih terus dipertanyakan dan dipersoalkan oleh masyarakat dan tokoh di Malaysia. Dan hal ini pun menyebabkan seorang Raja Malaysia yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim pun harus masih turun untuk mengingatkan negara masih gagal membangun hubungan persatuan antar kaum di Malaysia yang belum sempurna. Hal ini dikarenakan generasi muda Malaysia masih gagal menguasai bahasa kebangsaan yaitu bahasa Melayu serta memahami budaya kaum lain di Malaysia. Kita bertemu kembali setelah 60 tahun Malaysia dibentuk, hubungan perpaduan antara kaum masih belum sempurna. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah. Ini dapat dilihat kerana generasi hari ini masih gagal menguasai bahasa kebangsaan dan memahami budaya hidup kaum lain. Saya menyeru pada kerajaan untuk merangka satu dasar ke arah perpaduan rakyat yang lebih kukuh dan harmoni. Pepatah Melayu ada menyebut, meluntur buluh biarlah dari rebungnya. Yang bermaksud, jika kita hendak melahirkan generasi masa depan yang bersatu padu dan saling memahami, kita mesti membentuk mereka sejak dari kecil. Sultan Ibrahim turut menyeru kepada semua lapisan masyarakat supaya menjaga keharmonian negara dan tidak memainkan isu sensitif yang tidak libatkan raja, kaum dan agama. Perlembagaan telah mengiktiraf Islam sebagai agama rasmi Malaysia dan akan terus kekal dipelihara. Namun begitu, agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman, tetapi tidak boleh disebarkan kepada orang Islam. Oleh itu, janganlah ada mana-mana pihak yang cuba menggugat atau mempolitikkan asas perlembagaan ini. Untuk lebih jelasnya, kenapa bahasa Melayu yang menjadi salah satu alat pemersatu ini gagal menyatukan antar kaum di Malaysia, yang oleh masyarakatnya yang kurang antusias terhadap bahasa nasionalnya, serta pendapat-pendapat Profesor Malaysia mengklaim telah menduniakan bahasa Melayu. Secara rasminya bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Itulah istilah yang digunakan pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia.
Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara dengan memberi nama nasional bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampu dah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok peribumi itu saja kan 1,500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah, untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya, ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya, dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu diguna pakai. Dan dari segi sosio budaya pun, fitrah di mana-mana pun, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuturnya sebagai bahasa ibunda. Bahasa Jepun, bukan bahasa negara Jepun, bahasa orang Jepun. Kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian tu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggerisnya Malaysian, bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada pun bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris. Dia mula di England kan, orang Inggeris. Pergi ke Amerika pun English juga. Ialah dia American English lah. Dia lain pada British English. Jadi kita banyak benda kita gagal lah. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal saja. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat saja. Hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat itu kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai aman. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita handal kan. Hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat tai ayam. Mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar. Ya. Dengan demikian, begitu pentingnya bahasa nasional di suatu negara untuk bisa mempersatukan masyarakatnya. Tetapi, apa yang terjadi dengan bahasa Melayu di Malaysia? Bahasa belum bisa menjadi alat persatuan. Masih banyak masyarakat Malaysia kurang mencintai bahasanya sendiri dan lebih bangga dengan bahasa asing. Dan hal ini sangat berlainan sekali bahasa Indonesia yang mampu berkembang pesat dan mampu menjadi pemersatu di Indonesia dari keanekaragaman suku, adat istiadat, dan bahasa. Menurut teman-teman gimana? Silakan. Teman-teman bisa berkomentar, tetapi jangan lupa like and subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.